dia punya modus operandi. Bagi kes ini, modus operandi ini, mereka menggunakan WeChat di mana mereka mencari daripada sosial site yang kita buat. Setakat ini, kita dapati bahawa mereka menawarkan atau membuat promosi kepada warga negara China di China. Tambah Datuk Seri Mazlan, dalam operasi pada jam 10 malam itu, seorang lelaki China tempatan, 46 lelaki dan 3 wanita warga negara China ditahan. Jelas beliau, mereka yang berumur antara 19 dan 50 tahun itu bertugas sebagai operator, manakala seorang lelaki tempatan berusia 29 tahun berperanan sebagai juru gegas. Sindiket dipercayai bermula lebih sebulan lalu. Pelbagai barangan termasuk 48 komputer riba, 67 telefon bimbit, 2 unit router dan 2 unit modem dianggarkan bernilai RM100,000 turut dirampas. Lelaki tempatan berkenaan telah direman sehingga semalam, manakala rakyat China ditahan sehingga 29 Julai depan. Kes disiasat di bawah Seksyen 4B / A Akta Rumah Judi Terbuka 1953.